Kuih kicim merupakan hidangan yang disajikan ketika majlis keramaian. Kuih tradisi masyarakat kejaman ini biasanya hanya akan dibuat atau dihidangkan jika berlaku kematian semasa tempoh berkabung di rumah panjang etnik tersebut. Siri kedua, laporan khas Akmal Saleh menyingkap keunikan kuih kicim. Kuih kicim hanya dibuat oleh masyarakat kejaman sahaja. Selain memakan masa selama 2 hari, proses kuih tradisi ini agak renyah. Baik, ini merupakan proses untuk membuat kuih bagi masyarakat suku Kemjaman yang dikenali sebagai kuih kisim. Dan pada awalnya tadi, saya sebenarnya hampir gagal untuk membentuk kuih tradisi ini kerana ia akan berbentuk seperti bintang. Dan ini kuih ini tanpa menggunakan sebarang acuan. Proses membuat kicim akan menggunakan kelapa parut yang disangai dan ditumbuk. Ia kemudian akan disimpan semalaman sebelum dimasak semula. Lepas tu kelapa yang dah telah ditumbuk semalam yang sudah yang satu malam tu masukkan kelapa, masukkan gula pasir, gula apung dengan tepung beras. Lepas tu kita campur dia sehingga dia menjadi dough. Okey, sehingga jadi dough, kita suruh dia biarkan sejuk dulu. Kita biarkan dia sejuk. Biarlah sejuk, jadi kita akan membentukkan dia menjadi segi tiga, jadi bentuk bintang. Bentuk bintang. Selepasnya jadi bentuk bintang, kita akan goreng. Kita akan goreng lepas tu kita salutkan dengan tepung pulut. Lepas tu kita goreng lagi sekali. Mengulas lanjut, Luyah berkata hidangan tersebut akan dilakukan secara bergotong royong. Sambil menyediakan bahan dan menumbuk inti kuih kicim, golongan wanita kejaman akan berhibur dengan tegauk. Nyanyian atau puisi yang dipersembahkan kebiasaannya bergantung pada situasi semasa dan mengikut kreativiti. Dan lazimnya, bunyi tumbukan lesung akan mengiringi alunan puisi oleh orang lama yang turut membantu menyiapkan kuih kicim itu. Kisim ni kebiasaannya memang boleh dibuat untuk biasa-biasa perayaan, tapi sebab terlalu banyak bahan-bahannya, biasalah orang kampung si mampu. Jadi biasanya memang untuk setiap perayaan boleh buat, tapi kebiasaan kami orang waktu orang mati je lah, terpaksa waktu orang mati buat. Sebabnya memang kuih wajib juga lah. Ini buat kuih kisim. Pelajar Universiti Matthews Ugak yang ditemui berkata pengalaman sepanjang berada di rumah panjang Long Lytton sangat berharga. Ia merupakan peluang menyelami budaya masyarakat etnik itu di bumi Kenyala. Jadi sepanjang tempoh seminggu saya berada di sini, saya sempat untuk mengikuti dalam proses pembuatan kuih tradisional masyarakat di sini, iaitu kuih kicim. Ia merupakan satu pengalaman yang baru untuk saya dalam berkecimpung untuk mengenali budaya masyarakat di sini. Laporan Akmal Saleh, TVS.